Bio Alpha Holdings Berhad merancang untuk menembusi pasaran Asia Barat menjelang pertengahan tahun ini. Menurut pengarah urusannya William Hon, setakat ini produk Bio Alpha telah dipasarkan ke Indonesia dan Australia. This last year, we already have an MOU signed with a Middle East group called Fatima Foods. This group, they have more than 20 over hypermarket in throughout the whole UAE country. So we are in the midst of product registration to get the clearance or to get our Malaysian herbal product registered with the health department in Dubai. So we schedule that it will be completed by the middle of this year. Okay, then once registration is approved and done, then we will start to export our Malaysian herbal product to the whole UAE country. Beliau ditemui media pada majlis penyenaraian Bio Alpha di pasaran ACE Bursa Malaysia. Syarikat bioteknologi berstatus BioNexus itu membuat tawaran awam permulaan IPO melibatkan tawaran 100 juta saham biasa baru pada harga terbitan 20 sen sesaham. Ia melibatkan 20 juta saham untuk permohonan awam dan 80 juta saham menerusi penempatan. Bio Alpha memiliki modal pasaran kira-kira 92.7 juta ringgit.